Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada tengah hari dan bahagia ini dapat sama-sama kita berada di Masjid Jemaah Soleh untuk sama-sama kita melaksanakan solat zuhur berjemaah, dan dalam masa yang sama juga kita dapat sama-sama meluangkan masa dengan kita duduk i'tikaf untuk sama-sama kita mendengar kuliah zuhur yang ringkas insya-Allah. Jadi pada hari ini biasa Ustaz Pasuni tidak dapat hadir. Jadi marilah sama-sama kita menghayati dan juga kita bersama-sama menghidupkan kewajipan kita sebagai seorang suami terhadap isteri tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Allah SWT telah mengingatkan dalam Al-Quranul Karim dalam surah At-Tahrim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim, ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Di mana Allah telah menegaskan, wahai orang-orang yang beriman, peliharalah diri kamu dan juga ahli keluarga kamu dari azab api neraka. Jadi di sinilah bila kita lihat, bila kita menghayati firman Allah Subhanahu wa taala, jelas menunjukkan kepada kita bahawa sesungguhnya kita sebagai seorang suami atau bapa tadi memastikan kewajipan kita sebagai seorang suami tadi untuk kita laksanakan dengan sebaik mungkin. Jadi seperti mana yang telah kita jelaskan, bukan sahaja kita melihara diri kita, tetapi kita melihara keluarga kita. Dari apa? Dari api neraka. Jadi bila kita cakap tentang terhindarnya kita daripada api neraka, sebenarnya kita telah melaksanakan segala perintah yang telah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita ingat, apabila telah bernikah seorang lelaki tadi, maka mulalah ia mempunyai kewajipan yang bukan sedikit terhadap isteri dan rumah tangganya. Ia bertanggungjawab sebagai seorang pemimpin, dan dalam masa yang sama juga dia akan disoal akan pimpinannya terhadap isteri dan juga rumah tangganya atau anak-anaknya di hari kiamat. Seperti mana sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dan lagi itu adalah pemimpin, atau setiap kamu adalah pemimpin bagi ahlinya, dia akan ditanya dari hal pimpinannya. Ini sedikit tentang hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi peranan suami sendiri sebagai seorang pemimpin terhadap isteri tidak boleh bersifat apa kata orang tu kasar, keras kepala. Isteri diperlakukan sebagai hamba dan dianiaya sekendaknya. Jadi itu bukanlah prinsip ataupun ajaran Islam. Sebenarnya kalau kita lihat, apabila sifat pimpinan atau ketua tadi serupa ini ataupun serupa yang saya sebutkan tadi, sifat kasar, ataupun dia sebagai ketua tadi tidak ada sifat tolak ansur terhadap isterinya, maka isteri tidak memandang mulia, tidak memandang mulia lagi kedudukan suami di dalam rumah tangganya. Jadi di sinilah kalau kita lihat, kita sebagai seorang pemimpin, suami hendaknya menunjukkan sifat-sifat yang mulia terhadap isteri dan menganjurkan serta memberi nasihat secara baik kepada isteri apabila terdapat kelemahan pada pihak isteri. Itu yang boleh kita ambil pendekatan. Jadi wanita yang bersifat lemah ini harus dihadapi pula dengan sikap lemah lembut dari suami tadi, baik di dalam perbuatan maupun percakapan. Ini yang kita sedia maklum bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menangani kehidupan rumah tangga, beliau sentiasa bersifat lemah lembut, iaitu bersifat tolak ansur dalam segala perbuatan yang beliau lakukan. Dan kalau kita lihat, dan apabila suami menghadapi isterinya dengan kata-kata yang kasar hingga menyakiti hati si isteri tadi, paling tidak wanita yang lemah ini hanya dapat mengalirkan air mata contohnya. Ia tidak sanggup melepaskan sakit hatinya dengan membalas kata-kata kasar suaminya itu. Apalagi kalau suaminya seorang yang lebih kejam lah contohnya, dan ringan tangan, tentu suara kasar suami itu sudah cukup menakutkan isterinya tadi. Ini dalam kita menghadapi
isteri-isteri kita. Jadi sebagai seorang suami harus menyadari bahawa sungguhnya isteri adalah sebahagian dari kehidupannya. Kalau kita bersuami isteri tadilah, sebab tanpa isteri tidak terbentuklah sebuah rumah tangga. Betul? Dari itulah ia harus mempunyai satu jiwa, bersama-sama mencari sedaya upaya untuk menciptakan rumah tangga tadi bahagia, menolong dan membantu pekerjaan isterinya, melancarkan segala urusan rumah tangga, baik yang ringan maupun yang berat. Jadi sebenarnya tugas ini adalah tugas bersama. Sekiranya kalau suami tadi pun begitu juga, kalau ada masalah-masalah, isteri juga sebagai pemangkin, sebagai pendorong bagi kekuatan isterinya tadi, suaminya tadi. Jadi kepercayaan sepenuhnya harus diserahkan kepada isterinya itu, iaitu kepercayaan tentang menjaga dan mengatur rumah tangganya. Maka sebab itu kalau kita lihat, suami juga hendaknya selalu menunjukkan perasaan sayangnya lah kepada isterinya, supaya ia merasa aman dan tenteram. Ini ia adalah wajib menyediakan tempat tinggalnya, contohnya makan minumnya, pakaian dan nafkah lahir dan batin. Sebab itu Allah SWT sini telah menegaskan dalam suratul At-Talaq ayat yang ke-7 yang mafhumnya, hendaklah orang yang mampu itu memberi nafkah kepada isterinya sekadar kemampuannya, dan yang sempit itu hendaklah memberi nafkah kepada isterinya sekadar apa yang diberikan Allah kepadanya. Maksudnya apa? Dia tidak boleh abaikan, dia tidak boleh tinggalkan tanggungjawab itu kalau dia sudah bergelar suami dan isteri. Jadi Allah SWT tidak memberatkan satu jiwa melainkan sekadar apa yang ia telah berikan kepadanya. Jadi ini mengikut kemampuan kita lah. Kalau kita gaji 1,000, kemampuan kita untuk memberikan nafkah tadi mengikut kemampuan apa yang kita mampu untuk memberikan. Maka sebab itulah kita sebagai seorang suami tadi tidak boleh boros, tidak boleh terlalu boros hingga menyebabkan rumah tangga tadi terabai. Jadi menunjukkan perasaan kasih sayang kepada isteri pula, jangan sampai menurutkan segala kehendak dan kemahuannya pun tidak boleh juga, sehingga melewati batas yang menyulitkan suami tadi. Sebab apabila kehendak dan kemahuan isteri tadi yang disayangi itu lebih daripada kemampuan pencariannya, tentu suami akan kebingungan hingga sanggup ia berhutang untuk memenuhi kemahuan isterinya tadi. Itu masalah juga, so kita sampai berhutang. Memang kita tak dapat nafikan kalau hutang tu rumah pun hutang, tapi kalau macam kereta tak mampu untuk membayarnya, keperluannya itu tidak ada, maka tidak perlulah beli kereta dan sebagainya. Sebab kalau kita lihat, bila dia berhutang tadi, dia akan membebankan hidupnya, bukan sahaja hidupnya, tetapi keluarganya juga akan menderita juga. Jadi seorang suami tidak boleh bermalas-malasan juga. Ia harus bekerja, hendaklah bekerja. Bekerja itu adalah satu kewajipan bagi seorang lelaki tadi untuk mencari nafkah, dan berusaha untuk mencari nafkah sebanyak mungkin supaya dapat memberi kesenangan kepada isteri dan anak-anaknya. Tapi yang paling penting sekali, nafkah ataupun kesenangan yang diperolehi tadi daripada sumber yang halal. Lagi kalau kita lihat di zaman moden ini adalah isteri isteri pula bekerja, bersama-sama mencari nafkah, dan di samping dia mencari nafkah, dia juga menguruskan rumah tangga. Jadi kita juga kena faham, dalam masa yang sama juga si suami juga perlu bekerja sama, ataupun si suami tadi perlu tolak ansur dalam kerja-kerja yang saya sebutkan sebagai tugas rumah tangga tadi. Jadi kalau kita lihat, sebagai seorang suami yang sudah mempunyai tanggungjawab terhadap rumah tangganya, ia tidak seharusnya memilih pekerjaan yang baik-baik saja, cari pekerjaan yang ala kadar. Tidak. Kalau dia mampu untuk bekerja lebih daripada apa yang dia boleh perolehi, dipersilakan. Contohnya cari kerja tambahan lah. Kalau kiranya rezeki yang dia perolehi tadi tak cukup, maka dibolehkan untuk cari tambahan lagi. Kerana manusia tidak sepi dari melakukan silapan, dan dari itu kita disuruh mencari semampu yang mungkin. Dan kalau kita lihat pula
tadi peranan suami kepada isteri. Jadi kewajipan isteri terhadap suami juga begitu juga. Kalaulah suami adalah seorang pemimpin di dalam rumah tangga, isteri juga mempunyai tanggungjawab sebagai pemimpin juga. Malahan tanggungjawab isteri itu lebih berat dibandingkan dengan suami yang terutamanya memberi nafkah buat keluarganya. Seorang isteri mempunyai tanggungjawab terhadap suaminya. Itu satu, suaminya, dirinya, rumah tangganya, lagi apa? Harta suaminya, serta menjadi pemimpin kepada anak-anaknya. Kita ni keluar mencari nafkah. Tapi suami yang isteri tadi yang tidak bekerja, ataupun dia mungkin dia kerja, dia tanggungjawabnya ditambahkan dengan apa yang saya sebut tadi. Bukan saja tanggungjawabnya terhadap suaminya, terhadap dirinya, rumah tangganya, harta suaminya, kalau harta dia sendiri, serta menjadi pemimpin kepada anak-anaknya. Itulah tanggungjawab isteri, lebih berat daripada suami. Tapi macam mana pun suami itu sebagai pemimpin rumah tangga, dia kena pastikan kalau sekiranya isterinya tadi tidak belajar agama tadi, dia wajib mengajar kalau dia mampulah untuk mengajar. Tapi kalau dia tidak mampu mengajar, dia kena pastikan menghantar tempat pembelajaran yang apa? Yang muktabar, yang diakui. Ini tanggungjawab suami tadi. Suami juga memastikan anak-anak juga terbimbing. Maka tanggungjawab isteri terhadap suaminya menjadi meliputi melayani ataupun layan baik yang harus diberikan kepada suaminya, menjaga makan minumnya, pakaiannya, tidak buruk sangka terhadap suami, selalu menyenangkan suami, baik dari tingkah lakunya, bahasa dan juga dirinya, serta selalu senang melayani suami bila diperlukan. Sebab itulah kalau kita lihat melalui sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, isteri itu apabila dia melaksanakan solat 5 waktu, dia berpuasa di bulan Ramadan, dia menjaga kehormatan dirinya, dan yang keempat, dia taat kepada suaminya, maka Allah mengatakan, masuklah kamu di mana-mana pintu yang kamu sukai, pintu syurga yang kamu sukai. Itu apa kata orang tu, satu keistimewaan bagi wanita tadi atau isteri tadi. Tapi suami tidak segitu mudah. Malahan dia akan dipertanggungjawabkan oleh Allah SWT tentang anak-anaknya, isteri-isterinya juga. Kalau sekiranya isterinya tadi dia tak sembahyang, tidak bimbing, nanti akan dipertanggungjawabkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi begitu berat berbandingkan tanggungjawab seorang suami berbandingkan isteri tadi. Jadi kalau kita lihat, kerana isteri itu pemimpin kepada rumah tangga, maka tentu saja segala urusan rumah tangga itu menjadi tanggungjawab ataupun tanggungan isteri. Pentadbiran bahagian dapur, betul? Bilik tidur, ruang tamu, kalau ada kebun-kebunnya, kalau ada taman-tamannya, dan lain-lain tanggungjawab isteri tadi yang dilakukan. Namun kalau kerja ringan-ringan bolehlah kata orang tu si isteri. Tapi yang berat-berat contohnya tukar lampu bol, buat apa, kalau zinc ataupun pipe bocor, takkan semua urusan isteri. Jadi suami kena pikul tanggungjawab tadi. Jadi kerja-kerja yang berat-berat sepatutnya suami yang perlu uruskan. Kerana itulah yang kalau kita lihat sebaik-baik tempat. Jadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, isteri itu menjadi pemimpin di rumah suaminya dan dia akan ditanya dari hal pimpinannya. Itu keadaan si isteri tadi. Jadi apabila seorang wanita bernikah, dari ketika itu terlepaslah kekuasaan ibu bapanya atas dirinya, lalu berpindah kepada suaminya. Ia menyerahkan dirinya dan apa-apa yang dimilikinya kepada suaminya untuk kemaslahatan ataupun kepentingan rumah tangganya, serta melakukan segala kewajipannya dengan tulus ikhlas serta taat kepada suaminya tadi. Sebab itu Rasulullah telah mengingatkan, maukah aku kabarkan kepadamu sebaik-baik barang berharga yang disimpan, ialah al-mar'atus salihah. Al-mar'atus salihah, iaitu perempuan yang soleh, idza nadhara ilaiha zaujuha sarrathu. Maknanya apa? Perempuan yang soleh yang menyukakan suaminya apabila ia melihat dia. Dan apabila suaminya suruh dia taat,
Dan apabila suaminya tidak ada, ia juga menjaga kehormatan dirinya. Itulah isteri yang disebut sebagai mar'atus salihah. Jadi seorang isteri wajib mengatur rumah tangganya dengan rapi dan bersih, sehingga ia menjadi tempat penghunian yang menyenangkan dirinya, suaminya dan anak-anaknya. Jadi kalau kita lihat, jangan kita serahkan kalau ada maid, semua maid uruskan. Jadi tugas seorang suami tadi, walaupun dia bekerja, dia bertugas, dia tetap laksanakan tanggungjawabnya. Mungkin kalau maid tu dia suruh bantulah buat kerja dapur, bantu, tapi yang front person, yang perempuan tu, yang ini istrinya yang lakukan. Jangan nanti maidnya yang layan dia makan, maidnya yang apa, kata orang tu yang sajikan. Ini yang penghabisan maid lah. Akhirnya maid tu dah jadi isteri, ini yang masalah. Jadi kalau kita lihat, seorang isteri wajib mengatur rumah tangganya tadi, walaupun kita ada pembantu rumah. Ia harus, kadang-kadang kalau kita lihat, dia harus bermuka manis ketika berhadapan dengan suaminya, serta berlaku lemah lembut, baik budi bahasa, tidak kasar dan keras tutur bahasanya terhadap suami tadi. Jadi isteri yang pandai mengambil hati suami dengan budi bahasa yang halus adalah isteri yang akan kekal insya-Allah jodohnya, dan akan terus-terusan dicintai oleh suaminya dan juga diredai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi besar sekali peranan suami dan isteri. Mudah-mudahan kita dapat laksanakan, amalkan, dan juga kita dapat realisasikan dalam kehidupan kita. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika nasyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu sallama ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.